Kita orang nak pergi ke Pantai Cenang. Time malam pula. Tengok si kecil ni tidur. Kakak mana kakak? Nak pergi mana kat pantai? Sejuk, air laut sejuk. Hmm.
ni. Kat mana cakap dia elok? Pantai. Pantai. Selangor. Selangor. Pantai Selangor. Pantai Selangor. Cenang. Ni tak. Kamera. Kita pergi mana, Dik? Kita pergi Pantai Cenang. Tak akak kena foto. Ha?
Adik, adik buat apa? Main pokok je. Ha? Adik main pokok. Ya. Yeah. Tu kamera. Ada. Minta Yaris tu. Dapat Yaris ni. Aduh.